Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Okay guys, kita boleh support dengan subscribe channel Racing Video. Okay, sahabat jika nak laju macam motor F1 tadi, boleh tengok video di channel CDT Cahaya di atas star di F1 cara lajukan dapat 18 meter RZ. Jadi sahabat boleh pergi ke channel Cahaya di atas star CDT dan sahabat boleh tengoklah resepi yang King CDT kongsikan. Jadi King CDT harap motor sahabat semua laju-laju dan pastikan motor sahabat disetting dengan betul supaya dapat menghasilkan pickup dan top speed yang padu. Okey, terima kasih guys.